أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني فهو قولي واجعل لي وزير من أهلي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله Segala puji-pujian bagi Allah, 100% puji-pujian yang ada hanya kena pada Allah. Kita bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnia dan pilihannya, maka pada malam yang berbahagia ini, dapatlah sekali lagi kita bersama-sama dalam pengajian Kitab Induk Ihya muddin bagi kali yang ke-296 pengajian kita masih di tahun yang ke-15. Insya-Allah pada malam ini kita akan menyambung syarahan kitab yang ke-21 daripada 40 kitab yang terdapat dalam kitab induk Ihya ini iaitu kitab keajaiban khalbu atau kitab keajaiban hati. Syarahan kitab keajaiban hati kita ini sampailah ke siri yang ke 18 di sebelum kita melangkah lebih jauh, marilah sama-sama kita mengimbas kembali antara hal-hal penting yang kita kongsikan dalam kuliah sebelum ini. Kita imbas kembali supaya ada kesinambungan sedikit sebanyak pelajaran yang sebelum ini dengan pelajaran yang hari ini. Yang pertama, ilmu dari loh mahfuz. Kadang-kadang maklumat terus daripada lauhul mahfuz ini terbuka dan ditangkap oleh qalbu manusia secara sekali imbas sahaja amat jarang ia terbuka lama dan amat jarang ia terbuka tu berpanjang-panjang ringkas kata maklumat terus itulah yang dinamakan sebagai ilmu laduni ilmu laduni ini umumnya semua orang pun dapat Cuma tidaklah disebut semua orang berilmu laduni Mengapa? Kerana ada had-had tertentu Yang perlu dicapai atau dilepasi oleh seseorang itu Untuk dikatakan orang itu berilmu laduni Rujuk semula lah penjelasannya dalam kuliah kita yang sebelum ini Dan kupasan lanjut atau perinciannya ada dalam syarahan satu lagi kitab Imam Al-Ghazali iaitu kitab Risalah Al-Laduniyah yang sudah pernah saya syarahkan dulu. Jadi di mana-mana ada pengajian kitab Risalah Al-Laduniyah ini sekiranya ada tuan-tuan cubalah risik-risik tengok. Carilah guru yang kita rasa layak. Kalau dapat kalau dapat, jika tak dapat pun tak mengapa juga carilah yang memang guru itu dia mengambil syarahan kitab tersebut daripada guru-guru Tauriq Ghazaliah juga. Sebab insyaAllah di sana ada nilai tambah ataupun bonus. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, belajar kitab-kitab Imam Al-Ghazali ini lebih bagus jika dapat belajar dengan guru-guru yang dia memang bertorik Ghazaliah kerana apa? Kerana tak semua ilmu Imam Ghazali ni termuat dalam kitab-kitab dia. Sesekali Imam Al-Ghazali dia sebut sendiri. Hal ini dalam kitab Ihya. Kerana banyak maklumat lain yang turun hanya melalui guru ke guru secara bersanad. Dalam kitab ada disyarah tapi ada lanjutannya lagi. Contoh paling mudah, kerja-kerja penting Imam Al-Ghazali dalam masa uzlahnya yang selama 10 atau 11 tahun ha, siapa yang tahu orang-orang di luar daripada tarikhah Ghazaliyah ni tak tahu melainkan amat sedikit tapi maklumat yang turun dari guru ke guru melalui tarikh melalui sanat dia tu banyak ada ha, banyak cerita di dalam dia perkara yang kedua cara ilmu laduni datang Macamlah kita nak tengok sesuatu yang berada di sebalik langsir ha, Contohnya kita nak tengok pemandangan lah Tapi pemandangan tu di sebalik daripada langsir <tuh> Maka kita kenalah berusaha berjalan ke arah langsir Dan kena berusaha untuk selak langsir itu Untuk kita tengok apa yang ada di sebaliknya Ini dinamakan ilmu muktasabah Iaitu ilmu yang kita kena berusaha untuk mendapatkan maklumat-maklumatnya tapi kadang-kadang kita tak berjalan pun ke arah langsir tu dan tak silap pun langsir tu. Tiba-tiba langsir itu dia tersingkap dengan sendirinya kerana ditiup oleh angin. Ha maka ketika itu kita pun ternampaklah pemandangan yang di sebalik daripada langsir. Secara sepintas lalu. Ha, kadang-kadang berkali-kali ditiup angin. Kadang-kadang lama ditiup angin. Inilah keadaannya ilmu wahyu dan inilah juga keadaannya ilmu laduni Maklumat jenis ini kita tak usaha Maksud kita tak belajar, tak mengkaji, tak meneliti Tapi ia datang sendiri Berupa rezeki daripada Allah Subhanahu SWT Perkara ketiga Umumnya Cara ahli sufi menyelak langsir lauhul mahfuz Mereka mengharapkan agar terselaknya hijab ataupun langsir ataupun tirai antara kita dengan laukul mahfuz tu cara dia mula-mula putuskan hubungan maksud dia berhenti sekejap memikir putuskan hubungan sebentar daripada urusan-urusan lain kosongkan kalbu kemudian duduk asingkan diri sebentar seterusnya dalam pengasingan itu dalam uzlah itu dalam suluk itu dalam khalwat itu selesaikanlah solat-solat fardu dan kalau nak tambah dengan sunat-sunat rawatib saja. Amalan-amalan lain stop dulu. Kemudian berzikrullah. Berlafaz zikrullah dan dalam masa yang sama zikrullah. Bukan lafaz sahaja. Zikrullah Allah Allah Allah. Sebut nama kekasih. Sampailah sebutan terhadam dengan diri kita. Sampai terlarut Bukan larut hilang di mulut sahaja. Tapi di hati pun terlarut. Sampai tak ada lafaz, tak ada bunyi lah. Walaupun di hati. Maka insya Allah bila dah sampai kepada keadaan yang itu, akan dapatlah maklumat-maklumat daripada laukhul malfuz. Mengikut rezeki masing-masing. Ada yang dapat sikit, ada yang dapat banyak. Ada yang sekejap, ada yang lama. Ada yang sekali dua Ada yang banyak kali Kitab-kitab Imam Ghazali ni Kalau kita nak beramal Atau berpegang dengan sesuatu Kadang-kadang Bukan mesti kadang-kadang Kita kena ada ilmu Maksudnya kita dah belajar Dah lalui Penulisan-penulisan beliau Di tempat-tempat lain Dalam Kitab-kitab yang lain Sebab kadang-kadang dia ada connection Ha, kalau tidak, pemahaman kita nanti dikhawatiri tak akan sama dengan apa yang Imam Ghazali nak ha, atau yang Imam Ghazali matlamatkan. Imam yang Imam Ghazali maksudkan. Seandainya kita belum berpeluang nak mempelajari penulisan-penulisan beliau di tempat-tempat lain yang berkaitan dengan maklumat yang sedang kita baca ni ha, cara yang sejahteranya yang selamatnya ikutlah guru ha, ikut mursyid dulu sebab biasanya guru-guru dalam Tariq Azaliah ni, mereka dah ada pengetahuan yang sejahtera tentang maklumat-maklumat yang berlainan tempat ni. Cuma guru atau mursyid atau syekh belum ada kesempatan nak sampaikan ilmu-ilmu tersebut. Itulah antara perkara yang kita sentuh sedikit sebanyak dalam perkongsian sebelum ini. Sekarang masuklah kita ke pelajaran baru. Hadirin dan penonton yang dikasihi sekalian. Pandangan para pemerhati dan mereka yang mempunyai pertimbangan yang bagus. Sebelum ni kita tengok pandangan orang-orang sufi. Sekarang ni Imam Ghazali dia utarakan satu lagi pandangan iaitu pandangan para pemerhati yang dan mereka yang mempunyai pertimbangan yang bagus. Imam Al-Ghazali berkata, Adapun bagi para pemerhati, yakni An-Nazar, dan mereka yang mempunyai pertimbangan, yang mahir buat pertimbangan, mereka tidak mengengkari wujudnya jalan atau cara tersebut. Maksud dia, kumpulan pemerhati ni, mereka tak menafikan cara orang-orang sufi nak menyingkap hijab uh, antara mereka dengan Loh mahfuz tadi yang kita contohkan dalam uh, sebentar tadi dan dalam kuliah yang sebelum ini mereka tak menafikan kemungkinannya maksud dia kalau ikut cara yang itu memang kita berpeluang untuk sesekali dapat menyaksikan bahasa halus ya? menyaksikan maklumat-maklumat yang ada pada loh mahfuz. Bahkan dari sudut yang lain, kalau kita tak ikut cara sufi itu pun, tetap ada rezeki kita untuk mendapat sesuatu daripada loh mahfuz. Jadi bukan itu satu caranya saja. Dan terbawanya kepada maksud tercapainya matlamat ini dengan jarang terjadinya. Walaupun amat jarang berjaya. Yang cara sufi buat tadi itu, tak dinafikan memang boleh dapat ha, tapi biasanya tak banyak ha, ada yang tak dapat pun yang itu adalah kebanyakan hal ehwal yakni keadaan keadaan para nabi dan para wali jadi golongan ini mereka tak kata cara duduk beruzlah tu tak betul malah diakui betul cuma bagi mereka ada cara yang lebih berkesan Sambung kata Imam Ghazali Tetapi mereka yakni golongan pemerhati Dan golongan yang punya pertimbangan yang bagus tadi Memandang sukarnya jalan tersebut Yang cara sufi tadi itu susah Merasa lambat hasilnya Kerana biasanya usahanya tu lama Tapi dapatnya tak sepadan dengan lama usaha itu Merasa jauh terkumpulnya syarat-syaratnya ha, Sukar nak penuhi syarat-syarat dia tu nak kena buang segala pemikiran, segala urusan, putuskan hubungan buat sementara semua tu kan? Dan mereka mendakwakan bahawa menyapu hubungan-hubungan duniawi sampai ke batas itu seperti suatu hal yang mustahil. Kita nak buang semua tu semata-mata, nakkan maklumat dari Allah Mahfuz ni. Kita ada keluarga, ada kerja, ada kejayaan, ada, ada kerajaan, ada perjuangan semua tu bagi mereka sangat susah. Kalau secara berterusan nak buang semua itu, nabi-nabi pun tak buang semua pemikiran tentang urusan-urusan sepanjang masa. Arfos pun tidak. Sambung kata Imam Ghazali, walaupun berhasil pada suatu hal, maka tetapnya lebih jauh daripadanya. Kerana sekurang-kurangnya was-was dan gurisan hati itu dapat mengacaukan hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya kalbu orang mukmin itu berbolak-balik tak menentu seumpama kuali yang sedang galak panasnya hadis riwayat Imam Ahmad Jadi hati kita ni mudah berubah-ubah Dalam hadis yang lain kalbu orang mukmin itu di antara dua anak jari daripada anak-anak jari Ar-Rahman Alif riwayat Imam Muslim. Maksudnya, dari segi hakikatnya pula, amat mudah untuk Allah membolak-balikkan hati kita ini sebab berada dalam kekuasaan dia 100%. Itu dari segi hakikatnya pula. Sambung. Ketika sedang bermujahadah ini, kadang-kadang keadaan badan tidak terurus, tidak teratur bercampur akal dengan was-was, intelek bercelaru sebab tumpu situ kan. Dan tubuh berpenyakit. Hal-hal ni dia akan mempengaruhi qalbu kita, dia akan ganggu hati kita. Yang memungkinkan apa yang kita terima dalam uzlah itu nanti juga akan terganggu. Contohnya kelemahan badan, kelesuan dan ketidaksihatan apabila tidak didahului oleh latihan jiwa kalau kita terus nak buat macam orang sufi tadi tumpu tak buat amal apa zikrullah sampai larut zikrullahnya kemudian tunggu saja tapi belum melalui pelajarannya sebab itu selepas kitab latihan qalbu ini Imam Al-Ghazali dia terus buat kitab latihan jiwa kitab yang ke 22 Ha, kita dah lalui lah kitab latihan jiwa jadi kenapa kita lalui kitab latihan jiwa lebih dulu ha, kerana macam itulah tarbiyah dalam tarikhah Khazaliah ha, kena ikut tauriknya nak belajar atau nak mendalami kitab Ihya dengan lebih berkesan, ilmu itu ada pada orang-orang tarikhah Khazaliah ha, kenalah bertanya, kenalah berguru tapi kalau nak yang biasa boleh je, belajar dengan mana-mana guru yang layak, boleh saja, sangat bagus Apabila tidak didahului oleh latihan jiwa dan pendidikan tentang hakikat keilmuan, artinya kalau seseorang tu tak ada ilmu atau kurang ilmu lalu dia nak tumpu pada soluk pada khilwatnya, nescaya tumbuhlah pada hati khayalan-khayalan yang merosak. Ah ha, disangkakan dia tu ada mendapat sesuatu yang istimewa lagi kukuh. Ha, padahal perkara tu tak wujud pun ataupun tak benar ataupun kurang benar ataupun lemah. Maksud dia, ada fitnah-fitnah dia. Ada risiko-risikonya. Nescaya tumbuhlah pada hati khayalan-khayalan yang merosak yang akan tenang jiwa kepadanya. Dia dapat sesuatu dan dia berasa seronok. Sangat puas hati. Dia percaya penuh. Dia pegang sepenuhnya apa yang dia sangka dia dapat melalui sulung uzlah khalwat itu yang akan tenang jiwanya pada masa yang panjang sampai ia hilang. Dan berlalulah umur sebelum memperoleh kejayaan pada yang demikian. Banyak habis masa dan usia tapi dapatnya tak sebanyak mana. Lebih naya lagi kalau dapatan tu pula salah atau lemah. Sebab orang ni dia akan berpegang dengan yang salah atau yang lemah itu dalam tempoh yang lama. Banyaklah orang sufi yang melalui jalan ini Yeah. jalan yang mana yang jenis tumpu pada suluk je ha, pada uslah saja pada khalwat je ha, dengan mengharapkan tersingkapnya tu tadi lalu ia kekal dalam satu khayalan selama 20 tahun sekadar contohlah tu ha, berpuluh-puluh tahun duk rasa macam mendapat sesuatu padahal bagi orang-orang yang tahu mereka itu sebenarnya tak dapat pun atau dapat sesuatu yang tak seberapa pun padahal mereka berpotensi untuk dapat lebih lagi Ha, tapi mereka sangka dapat tu banyak Dan disangkanya dapat yang penting-penting Disangkanya dapat yang hebat-hebat ha, Ini selalu berlaku Sedangkan Jika dia sudah meneguhkan pengetahuannya dari sebelumnya Nescaya terbukalah Sekarang juga Segi kesangsian khayalan itu ha, Selalu juga berlaku Orang-orang yang sudah bertahun-tahun Duk tumpu, sulung, uzlah, halwat dan seumpamanya mereka ni tak capai banyak Tapi apabila kita cerita sikit dalam pengajian Terus dia dapat ha, Dapat lebih ha, Bila dia sembang dengan Dengan orang tua-tua Dengan guru-guru Dengan mursyid-mursyid Dapat Sekejap saja ha, Contoh dia Orang yang dia tak belajar Dan tak menguasai ilmu mengenal Allah Ma'rifatullah Dia tak mengenal Allah lah Tiba-tiba dia dapat warik Atau dapat satu hasil daripada suluknya itu Yang berkait dengan Allah Lalu disangkakan dapatannya itu benar belaka. Ha. kan ada bahaya dia. Kita kena faham dan seterusnya kena sedar bahawa tersingkapnya hijab loh mahfuz itu atau dikurniakan irham atau direzekikan dengan ilmu laduni itu dia bukan berlaku hanya pada masa suluk pada masa khalwat atau uslah saja ia berlaku pada bila-bila masa ikut rezeki masing-masing ha, seumpama nabi-nabi dapat wahyu lah Ha, begitulah lebih kurang cerita dia. Ada yang dapat masa nak tidur. Ada yang ketika tidur, ha, dalam rupa mimpi-mimpi. Ada yang ketika solat, terutamanya ketika sujud dalam solat. Ha, bahagian ni nanti kita akan hurai dalam kuliah yang akan datang, insya Allah. Ada dapat ketika berperang. Ada yang dapat ketika baca khutbah. Jadi ha, tersingkap tu bila-bila masa. Ada yang dapat ketika baca Quran, ketika tadabur. Ada yang ketika sedang mengajar ilmu-ilmu agama ada yang ketika bertafakur ketika membaca ketika melihat alam sekeliling ketika duduk-duduk saja dan sebagainya maka menurut para puan dan orang-orang yang bagus dalam membuat pertimbangan tadi menyebukkan waktu dengan jalan belajar itu lebih terpercaya maksud dia lebih pasti lagi lebih berpotensi lebih berpeluang lagi dan mendekati kepada maksud Lebih mudah nak mencapai maksud untuk mendapatkan maklumat-maklumat terus Daripada lauh mahfuz Mereka mendakwa hal itu Orang-orang yani sufi yang kurang nak belajar atau memang tak belajar Tapi harap tunggu je hijab terselak Adalah serupa dengan orang yang meninggalkan belajar fiqh Sambil ia mendakwakan Alah, Nabi tidak belajar pun macam tu. Tapi baginda menjadi ahli fik melalui wahyu dan ilham tanpa sebarang pengulangan atau aplikasi. Jadi mungkin disiplin jiwa ni, latihan jiwa ni akan membuatkan aku akhirnya kematlamat itu. Kata Nabi dulu tak tak ada belajar pun. Ha, jadi dia rasa dia pun nak nak macam Nabi juga. Sesiapa yang menyangka sedemikian Sesungguhnya dia telah menganaya dirinya sendiri dan mensia-siakan usianya. Malah dia seperti orang yang meninggalkan jalan berusaha melalui pertanian, tetapi dia berharap untuk mendapatkan harta. Tiba-tiba ha, macam harta karun. Eh. Usaha malah kerja malas. Dia cuma harap nak dapat satu yang secara mengejut. Yang itu memang mungkin terjadi, ha, tak mustahil jadi, tapi sangat jauh untuk terjadi. Ha, daripada sejuta orang, satu orang pun belum tentu ha, Contoh dia macam tu lah ha, Tapi yang tu yang dia harap Dan yang mengharap macam itu tu ramai orang ha, Usaha tu Malas Tunggu hasil yang mengejut Begitu jugalah dalam soal ini ha, Dalam hal nak mendapatkan singkapan tabir loh mahfuz ha, Jikalau asyik tunggu je berterusan, payahlah nak dapat Kalau dapat pun, jarang-jarang sangat dapat dan sikit-sikit dia dapat gitulah biasanya kita ambil satu tamsilan macam kita nak makan nasi nasi dah terhidang di depan kita orang ni dia nak suap sendiri nasi dari pinggan ke mulut dia tak mau setiap hari waktu makan dia duduk duduklah depan nasi tu tunggu oh dah sebulan dah ni tunggu apa alasan dia dia tawakal dia redha Terserah kepada Allah sepenuhnya Dia yakin Maham tinggi Nanti kalau dia pakai dengan tangan suap Dia kata itu lemah tawakal Rendah maham Dan macam-macamlah alasan Memanglah Tak mustahil nasi yang di dalam pinggan itu Akan sampai juga ke mulut dia Tapi hal itu amat jarang berlaku Satu dalam sejuta mungkin Contohnya Tiba-tiba angin yang sangat kencang bertiup ha, Terbang pinggang nasi-nasi terbang tu Masuk ke mulut Tak mustahil berlaku Tapi amat jarang berlaku Melainkan kita kena usaha suap ha, Ataupun tiba-tiba ada anak kecil ha, Cucu ke cicit ke datang Dia nampak Tok Wan dia nak tunggu je situ Tengok je nasi Dia ambil sikit Dia suap ke mulut Tok Wan dia ha, Itu pun jarang-jarang berlaku Ataupun tiba-tiba lantai rumah runtuh ha, Isi dalam pinggan nasi tu tadi Zup ha, Termasuk ke mulut dia Tak mustahil Tapi itu pun jarang-jarang berlaku ha, Ini memang tak mustahil Tapi amat jarang berlaku Jadi lebih baiklah ikut pandangan mereka ni Kita usaha yang Yang lebih nampak Peluang untuk dapat tu ha. Dalam bertasawuf Bersufi bertarikhah ni Antara petua penting dia ha, Selagi kita dok berasa diri kita ni orang luar biasa Orang terpilih, kita ni lebih special berbanding orang-orang lain. Artinya kita ni masih makam bawah-bawah lah tu. Dah hilang dah perasaan, ataupun perasaan tadi, ataupun sangkaan, ataupun dakwaan-dakwaan sebegitu. Masa tu lah, kot-kot kita berpeluang nak naik ke makam-makam tinggi. Ha, tapi biasanya orang dia berasa diri dia orang terpilih berbanding orang lain. Ha, tak payah belajar pun tak apa. Jadi mereka berkata, yang ni kata siapa? Kata golongan pemerhati dan orang-orang yang mahir dalam pertimbangan yang wajar. Pertama sekali adalah perlu untuk mencapai apa yang telah dicapai oleh para ulama. Maksud dia, buatlah macam orang-orang lain buat, macam para ulama, belajar dan teruskan belajar. Berguru dan teruskan berguru, mengkaji dan teruskan mengkaji. Dan memahami apa yang mereka katakan Maksud dia, usahailah Kuasai ilmu-ilmu dan kemahiran-kemahiran tersebut Imam Ghazali sendiri ada buat juga kaedah ahli-ahli sufi Tapi masa tu ilmu dia dah sebanyak mana Dia dah digelar orang sebagai hujatul Islam Dan digelar oleh Tok guru dia Imam Al-Haramai Sebagai lautan tidak bertepilah Sebelum tu lagi jadi baik adiknya Imam Ahmad Al-Ghazali, Imam As-Sulami, Syah Ainul Qudat, Ibnu As-Sakir dan sekian banyak tokoh-tokoh dalam tarikhah Ghazali ya. Semua jenis banyak ilmu di dada. Ha, jangan kita saja-saja pula. Tak mau belajar-belajarlah ilmu-ilmu ni. Empat rukun ni semua tak mau belajar. Empat fardu ni. Empat ha, tiang agama ni. nak zikir, suluk saja. Kemudian tunggu. Tokoh-tokoh tarikh Ghazali di alam Melayu ni. Macam Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Ghazali, Tuan Guru Abdullah Khanda Al-Ghazali, Tuan Guru Muhammad Saleh Al-Ghazali. Orang-orang berilmu belaka. Jangan pula kita yang basic-basic dalam empat tungku agama ni pun tak lepas, tiba-tiba nak tumpu cara ahli sufi sahaja. Ha, nanti jadi sia-sia, ataupun tak berbaloi, ataupun tersilap, dan lebih teruk lagi kalau tersesat. Ha, selepas kita ikut cara alim ulama' tadi, kemudian tidak ada salahnya menunggu apa yang tidak terbuka kepada orang-orang alim yang lain. Ha, okey je kalau sambil belajar atau sudah belajar, kemudian nak menunggu. Ha, menunggu tersingkapnya, okey lah. Ha, boleh je. Dan boleh juga jadi ia akan didedahkan selepas itu dengan usaha yang gigih. Maksud dia dengan mujahadah Dengan bersungguh-sungguh insya Allah Akan dapat sesekali melihat ke sebalik Tabir loh mahfuz nah, Begitulah cara dan pandangan Para pemerhati Dan orang-orang yang bagus Pertimbangan mereka ha, Jadi kita dah melihat Dua cara ha, Kita dah tengok cara orang-orang sufi Mencari maklumat-maklumat Daripada loh mahfuz dalam kuliah kita sebelum ni dan kita dah tengok cara orang-orang pemerhati dan orang-orang yang mahir dalam pertimbangan yang wajar mencari maklumat-maklumat daripada loh mahfuz dalam kuliah kali ini. Dua-dua cara sudah pun tengok. Maka, macam mana cara Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya ni, dia tak cerita lanjut. Ilmu ini hanya ada pada pewaris-pewaris torik dia ada dalam torik dia cari dalam kitab tak ada kalau ada pun tak banyak ada cari pada ahli-ahli torik tuan punya kitab iaitu Imam Ghazali insya Allah adalah sedikit sebanyak insya Allah hal ini kita kupas dalam perkongsian yang akan datang nampaknya Setelah dua kali kuliah berkaitan hal ini, masih belum sesuai untuk kita buat rumusan Sebab tak habis lagi Nak kena tengok dulu Pada kuliah yang akan datang ni Mungkin baru sesuai ha, Setelah kita melihat Keseimbangan antara kedua-dua cara Iaitu cara ahli-ahli sufi Dan cara pemerhati yang bijaksana a'lam Jadi Kuliah kita kali ini Ringkas sahaja setakat itu sahaja dulu dalam